Panasnya! Kulit perlukan hidrasi tapi risau dengan rasa melekit? Cuba hydrating water gel yang amat ringan ni. Wah! Rasa sungguh lembap! Hidrasi yang power! Macam mana kulit awak masih berseri selepas seharian? Ha, tengok ni! Senang je ia diserap! Ringan rasanya! Ia juga menguatkan skin barrier dan anti blue light tanpa bahan perengsa. Hada Labo Hydrating Water Gel, rahsia kulit gebu wanita Jepun.